So, temu lagi dengan saya, Khairul Dewai. So, pada hari ini, macam komen-komen sahabat-sahabat YouTube sana yang mengatakan mesti kena pakai Ezra Asal. So, pada hari ini saya dah tukar Ezra Asal. So, tu Ezra saya yang saya buka. So, saya dah ambil Ezra Asal daripada rumah mak saya. Nak pasang dia agak rumit. Yang paling rumit sekali nak adjust wire untuk butterfly valve. So, seperti anda lihat lah, kita dah sambung balik butterfly valve. Then dalam proses nak pasang. So, nanti saya belanja bunyi Ezra Asal dengan Ezra Aftermarket sama je mounting dia. Tiga kawasan tu kena buka skru, kena pasang. Simple. Cuma yang paling leceh butterfly valve untuk exhaust. Tu paling leceh nak masuk balik lah. And then nak kena setting. So hopefully lepas ni tak ada masalah roadblock. Ni exhaust standard. So ni bunyi ya. Exhaust standard. Diharap guna just standard ni. So, tak ada masalah lah dengan polis. So, sekian, terima kasih.